Assalamualaikum, selamat pagi. Kami akan terus menceriakan pagi anda untuk hari ini, 24 Ogos 2023, Kamis di Malaysia hari ini bertemankan. Hmm. Dua jejaka untuk anda. Eh? Saya, yeah, saya. saya Nas Rahman yeah. dan selalunya kalau kita ada pairing-pairing kita kan, hari ini dua jejaka handsome. Oh. Ah. Oh. Eh, mengaku sendiri, ah. Menghidupkan pagi anda. <laughs> kalau tak angkat sendiri bakul kita, siapa ah, lagi maaf. nak angkatnya. <laughs> Tapi <laughs> yang istimewa pada hari ini, ah. ya ah, tujuh hari lagi sebelum kita menyambut Hari yeah. Kebangsaan 2023 dan... Hmm apabila uh, sambutan hari uh, kemerdekaan atau kebangsaan ini dah yeah. sampai saya satu family excited dah ah. dah keluarkan bendera kita nak gantung bendera kat sini dan setiap-tiap tahun kita ada march past okay. uh, Kita ada perarakan sendiri untuk oh. gantung jalur gemilang ah, baik bila <laughs> awak dah cakap tentang gantung jalur gemilang ini ah. saya kongsikan jugalah ini menjadi tugasan dan tanggungjawab kami betul. untuk uh, kongsikan kepada anda semua mungkin uh, ada yang tak cakna berkenaan dengan penggunaan hmm. jalur gemilang yang betul hmm. dan ini dikongsikan di uh, Jabatan Penerangan Malaysia berkaitan dengan uh, penggunaan ini kita saksikan uh, visual dan infografik ini bagaimana sebenarnya bendera saiz biasa jalur gemilang hmm. uh, perlu uh, melintang sahaja sebeginilah yang betul dan kalaulah kita terbalik itu memang terang-terang salah hmm. memang tak boleh untuk oh, tidak terlihat. menghormati Uh, semangat kecintaan kita kepada negara dan hmm. kalau kita ingin contohlah macam nak buat style sikit kan hmm. nak kebawahkan dia pula uh, tidak boleh digantung secara menegak ya eh, sebegini hmm. sebab itu pun salah secara umumnya secara umumnya hmm. dan kalau kita nak gantung bendera kita dalam uh, dalam kuantiti yang banyak begini hmm. ini saja cara yang dibenarkan dalam keadaan uh, kuantiti yang banyak okay. uh, selalunya kita ada nampak begini juga sebenarnya salah hmm. ya di sisi undang-undang okay. uh, kalau kita disambungkan dalam kedudukan menegak macam ni uh, dan juga untuk uh, Bendera pajak ada juga yang yang la, banner yang sebegini banner. lah ha. dia kena ada Uh, bentuk V di bawah ni okay. ya? baru saja alamat dia besar sangat. Hmm, okay. Dan kena ingat juga lah eh, hmm. uh, penggunaan penggunaan seperti itu. Okey, kebiasaannya kalau kita nak buat uh, satu sisi yang kreatif lah banyak pertandingan hmm. kan dengan uh, menggunakan ataupun menggayakan baju-baju yang istimewa ketika hmm. bulan kebangsaan. Ataupun ala ala perhiasan. Uh, betul. Nah. Perlu diingatkan bahawa penggunaan bendera pelbagai gaya pada alas meja, cushion, kush, uh, langsir payung, tuala mandi, pelitup muka, kain tudung, hmm. topi, songkok, tanjak, sampin, pakaian dan sebagainya adalah tidak dibenarkan tidak ya tidak dibenarkan ah. ya ha, kalau kita zoom in sikit ni kalau kita hmm. nampak ha, samping kat sini atau selempang yeah. atau dijadikan sebagai baju ha, atau tudung yeah. ha, kat sini ada terkolok hmm. atau tanjak ada face mask semuanya ha, dikira mengkina bendera hmm. Malaysia ini saja yang dibenarkan okay. kita menggunakan motif warna saja uh -huh. ha, nampak ni dia ada merah putih kuning yep. biru ha, yang macam ni dibenarkan tapi okay. kalau bentuknya Asalkan bendera seperti yeah. ini tidak tidak dibenarkan ya. lah ya, itu menyalahi uh. semangat untuk kita membawa hmm. imej Jalur Gemilang tersebut dan penggunaan berbagai gaya juga tak boleh. Tak dibenarkan hmm. dan kalau anda nak dapatkan uh, informasi yang lebih lanjut, hmm. uh, anda boleh saja pergi ke D-Book di Jabatan Penerangan ini tugasan kita lah sebab seminggu lagi ni nak betul sebab seminggu lagi ah, saya pasti orang dah, dah jumpa mula gantung-gantung berindir dan sebagainya dan saya rasa sambutan pada tahun ini diberiakan lagi di Dataran Putrajaya oh jadi bersemangat nak bawa anak-anak dan isteri bersama-sama eh, mesti of course kita tiap akan cuba bawa dan untuk nak uh, cerita lebih lanjut berkenaan dengan persiapan dan juga apa akan berlaku pada 31 Ogos ini nanti Dataran Putrajaya kita sangat bertuah pada pagi ini kerana kita akan ditemani akan ada pencerahan daripada Yang Berhormat Fahmi Fadil, Menteri Komunikasi dan Digital merangkap pengerusi jawatan kuasa Induk Sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia 2023. Silakan. Wow, dia bawa hadiah untuk kita. Wow. pun dapat. Assalamualaikum YB. Assalamualaikum warahmatullahi Jalur gemilang dah lama. Orang tak hadiah kasi jalur gemilang. yes. Semangat dia semakin berwak-wak ke dada kita silakan YB. Silakan. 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 Ya. Ah, dan kita hormati. kita pegang ni. Okay, mm -hmm. kita dekat sikit. Ha, kita bagi ruang <laughs> untuk YB kan. Sebab kita pun nak tanya, bertanya kita kita ni banyak memori tentang okay. uh, sambutan Hari Kebangsaan. Yeah. Ha. Apakah memori awal sebagai kanak-kanak? Masa kecil-kecil ha. dulu. -kecil masa kecil-kecil dulu. -kecil ha. Saya saya ingat ada satu hari em um, saya acara perbarisan satu-satu ya. tahun tu mungkin masa tu mak saya dia kerja dengan mungkin dengan Kementerian Penerangan waktu tu. Hmm. Uh, uh. dan dia kami berada dekat bangunan Sultan Abdul Samad ya ya, ya. ya. Uh, bangunan bangunan depan Dataran Merdeka. Okey betul nah, lah. ya betul, betul lah. lah betul, betul, betul lah. Kan? ya. Lepas tu ada di satu satu corner, satu sudut. Ya. Uh, kemudian mak saya dia pusing ah uh, Fahmi ya. uh, ni menteri belia. Ya. Menteri belia ke menteri pendidikan saya tak ingat. Okay. Ya, tunjuklah. Ya. Datuk Sri Anwar. Oh. Okey. Okey. Masa tu kecil kan? Dah kecil ya. Masa tu saya rasa mungkin 8 9 tahun okay. kot ya. Hmm. Tak tahulah. Hmm hmm okey. Hai. Hai, uncle. Ya ada siapa tahu kan. Dah tahu kan. Dia tahu, kan? tahu hmm. sekarang dalam satu kabinet bersama-sama. Ya. Oh. itu itu antara perkara yang uh, saya ingat sampai ke hari ini. Tapi hmm. of course sama macam ramai rakyat Malaysia. Biasanya suasana pada hari pagi Uh, hari Kebangsaan tu memang hmm. memang sangat-sangat exciting hmm. excited kan kita. Hmm. Kalau dapat pergi kita pergi, kalau tak kita buka TV hmm. uh, sambil makan sarapan pagi wajib. Members. Wajib. <laughs> Lepas tu duduk depan TV tengok. Lah kan, uish satu satu. Betul. Uh, ah. Dia dia kadang-kadang saya pun uh. Uh, orang kata conflicted rasa macam okey kalau pergi kita dapat rasa suasana ha -ha. Hmm. kalau tak pergi kita dapat zoom in tau betul hmm. kita hmm. Hmm. betul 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 hmm. kamera ha. work tu kan ha, -ha. Uh, perbarisan uh, perbarisan tu jadi jadi ini pun saya rasa satu satu suasana yang agak agak menceriakan kalau kalau tak dapat pergi okay, kita masih dapat tonton di TV okey why dalam perbarisan tu uh, <laughs> yang paling looking forward lah contingent mana tu Oh ha, masa, masa kecil masa kecil yang Ma sekarang mungkin semua nak tengok kan <laughs> <laughs> saya suka saya suka masa fly pass masa okay. kalau ah. ada jet kan uh. udara okay. ya okay, okay. dia persembahan udara ah. dia hmm. uh, yang tu yang paling paling exciting lah sebab okay. kita mana hmm. manalah biasa tengok kan macam tiba-tiba fuh -tiba. oh, betul bukan selalu kan saya paling tertanya-tanya macam mana mereka boleh koordinate time tu kena sampai yeah. time tu kena macam tu oh, lah oh itulah, itulah dia tu oh, tu memang, hmm. memang untuk memang saya pun bila kita nampak angkatan tentera Malaysia gitu okay. oh, tu wow. memang tabik hormatlah baik jadi hmm. saya pasti persiapan uh, yang dilakukan menjelang sambutan uh, tahun ini ya yeah. saya pasti semuanya sedang scramble uh, at this point in time macam mana sebagai uh, pengerusi Jangan ya, uh, alhamdulillah uh, kita baru selesaikan mesyuarat akhir uh, dua hari yang lalu. Uh, segala persiapan berjalan dengan lancar. Uh, Rapat akan mula uh, dan insyaallah Sabtu ni saya akan pergi lawat tapak hmm. uh, untuk lihat semua persiapan yeah. uh, Insya insyaallah everything is good semua semua berjalan lancar mm -hmm. uh, dan dan saya harap ramai yang akan datang nantilah yeah. pada 31 mm -hmm. Ogos datang awal datang awal kalau boleh lepas subuh datang kan yeah? uh, dan mm -hmm. kita dah sediakan uh, ruang yang secukupnya mm -hmm. uh, dan dan uh, insyaallah ya yeah, ada banyak uh, juadah yang akan disediakan di keliling okay. kan kalau okay. carnival macam nah, seperti, <cari> seperti biasa macam biasa macam biasa kan ha. dan uh, ramai yang uh, uh, akan uh, ...insyaAllah lah kita harap ramai akan datang ya yeah. hmm. wabi nampak Yalah, bila cakap tentang satu perkara yang kita ni jadi pengerusi, kita tuan rumah lah yang mm -hmm. kita nak koordinat semua tu, debaran secara peribadi <laughs> untuk dia, 31 Ogos nanti dia, dia rasa rasa stres pun ada rasa, <laughs> tapi saya, saya rasa kena enjoy juga kena, kena rasa mm. macam, eh yang ni ni untuk satu negara kan, ni mm. bukan untuk kementerian ataupun untuk peribadi mm. ni untuk Malaysia, yeah. jadi uh, bagi saya dia satu acara yang sangat penting dan dia sebenarnya uh, satu peluang untuk kita rapatkan Hmm. sesama kita ya. eratkan perpaduan, hmm. ya, silaturahim dan uh, ini ini antara harapan saya lah. Hmm. So debaran tu dari segi persiapan insya Allah. Hmm. Ya, tapi niat dan hasrat tu untuk ingatkan kita apa maksud merdeka dan ya. pembentukan Malaysia ya. dan kita sebagai warga negara uh, tugas tanggungjawab kita. Uh, sebagai warga negara. Jadi benda-benda hmm. ini ni pun berlegar di fikiran saya. Hmm. Dan itu pun menambah stres serba sedikit. <laughs> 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 ah, stres yang, ya? ah, oh, baik lah yeah. ya. Stres yang baik. Sebab saya tak nak kalau kita yang yang kibar jalur gemilang hmm. ni, dia dia hmm. hanya time time merdeka, time hari kebangsaan yeah. ataupun bulan kebangsaan je kita kibarkan. Hmm. Tapi... Uh, ...insya InsyaAllah saya rasa uh, daripada bangku sekolah lagi kita dah dididik kan. Hmm. Jadi harapan saya um, pengamatan tentang makna hmm. uh, hari kebangsaan hari malaysia ni dapat diterapkan hmm. dan diamalkan dan bila kita terap satu secara konsisten hmm. lah, satu nama kalau kita nak bentuk anak kan daripada Betul. daripada buluhnya hmm. jadi um, uh, slogan pada tahun ini malaysia medani tekad uh, perpaduan uh, Penuhi harapan uh, dan uh, di sini harapan YB untuk menggabungkan tenaga bersama dengan uh, GLC, NGO dan yeah. sebagainya. Mm -hmm. Jadi uh, macam mana dengan dengan uh, uh, tenaga ini, kerjasama itu macam mana? Ya, alhamdulillah. Setakat ini kita lihat um, ramai yang uh, ramai yang nak nak turut serta okay. uh, sampai ke semalam kami masih berbincang. Mm. Kan? Jadi uh, ada permintaan yang last minute daripada uh, syarikat ini, daripada kumpulan ini, NGO itu tapi sebab kita ada had masa yang agak uh, terhad, ialah dia terhad ya. antara lain sebab bila kita ada pertunjukan udara uh, ada kita kena blok uh, waktu penerbangan okay. uh, dan KLIA tak terlalu jauh dari situ Betul. jadi ada kesan yeah. tapi uh, masa yang sama kita pun tak nak orang terlalu panas matahari mm. kan mm. jadi kita setkan masa tu mm. dan kalau sempat kita masukkan mm. tapi alhamdulillah saya lihat tahun ini penyertaannya memang ramai sangat memberangsangkan dan ramai lagi yang masih nak masuk jadi itu saya ambil sebagai petanda yang positif tu semangat kebangsaan tu betul Tapi cakap tentang perbarisan ini antara acara yang ditunggu-tunggu jugalah kan sedikit teaser tentang tentatif perbarisan tu apa yang boleh kita look forward untuk satu persembahan Sebab tahun lepas kami berada di sana jadi kita memang tengok depan-depan kita teruja Tah tahun kan. ni tak tak pergi tahun Bos. ni akan pergi juga ah baik -baik -baik. Ha, akan pergi jadi setu <coughs> saya nak tahu macam tahun lepas macam mana tahun ni kecil sikit yeah. busy sikit hmm. dia dia uh, tahun ni uh, kita minta kementerian perpaduan untuk usahakan satu slot yang khas hmm. <coughs> jadi yang ini... Uh, dia akan menunjulkan aspek perpaduan mm -hmm. ya, uh, di kalangan rakyat ini mm -hmm. uh, menjunjung titah tuanku yang dipertuan agung mm -hmm. dan juga tuanku timbalan yang dipertuan agung mm -hmm. uh, menegaskan kita perlu pupuk perpaduan di kalangan masyarakat okay. so itu salah satu segmen yang uh, saya harap dapat menonjolkan sedikit perbezaan uh, mm -hmm. uh, tapi bagi yang yang selalu mengikuti ya kita ada the the regular mainstay lah orang hmm, kata ya kan? the regular uh -huh. itu tu memang akan itu ada memang ada hmm. ha, memang ada yang okay. yang yang saya rasa viral dalam TikTok uh, semua tu pun itu pun, ya, itu pun akan ah itu pun bambang. akan jadi sedia dah itu tu oh. kan sabar ni sabar ni saya rasa kecil sangat tu tak apa kita lagi kita kan ha itulah dia kita yang macam-macam comel-comel begitu saya difahamkan kalau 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 YB suka Uh, fly, fly, uh, ...fly pass ni yeah, kan. Yeah. Saya difahamkan tahun ni ada satu istimewa juga kan. Yeah. Uh, acara... ...boleh tak saya cakap? Boleh. Acara, acara Pai Terjun. Boleh. Betul, boleh. Ada. Ya, ya, betul ada? Ada. VAT 69 Komando kita. Ya, betul kita, jadi? Kita ada. Uy, hmm. Awak begitu awal. Ah. Ah. Kita ada. Uh, jadi itu, itu satu yang ag agak special. Okay. Uh, payung Terjun. Uh, jadi... Uh, ...selain daripada air show ni... ...kita akan hmm. ada apa yang terjun jadi kita harap ramai yang akan datang untuk saksikan wah wow. so, oh, boleh oh. saksi depan mata ni dan hmm. anda boleh juga tonton di televisyen lah itu yang lebih penting eh, untuk hmm. sambutan uh, Suraya Malaysia YB uh, Putrajaya dipilih pada tahun ini tataran di sana yeah. antara kemudahan yang mungkin boleh disediakan kepada pengunjung untuk orang tahu lebih mudah datang ke sana ya yeah, okay. kita ada aa uh, aa uh, pengangkutan awam mm -hmm. yang boleh di di uh, mm -hmm. dan disediakan juga bas-bas perantara. Mm -hmm. uh, jadi jangan risau kalau nak drive pun boleh, kalau nak ambil pengangkutan awam pun boleh. Mm -hmm. uh, LRT dan dan sebagainya ada, ada mm -hmm. disediakan. Mm -hmm. Dan kalau datang pun sebenarnya kita boleh park dekat satu tempat dan ambil bas. Ah, ah. itu lebih lebih mudah. Ada memang memang disediakan. So, lah. uh, mm -hmm. Untuk dapatkan maklumat lanjut juga boleh pergi ke laman web uh, merdeka360.my. Okey. Uh, Deka yeah. 360, dia ah. cek. Ah. Betul, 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 betul. Sebab betul. selalu modus operandi dia, kita parking kat PICC, kita naik shuttle bus. Oh. Kalau nak oh. jalan, memang jenuh. Memang, memang Asturam jenuh. kalau ada anak-anak, ah. kan? Ya, betul. Ah. betul okay, ah. penting dia. Jadi, uh, mungkin pesanan YB lah kepada hmm. orang ramai dalam kita menyambut uh, Sambutan Hari Kebangsaan ini. Maybe ada do's and don'ts dia. Macam tahun lepas, saya difahamkan oh tiba-tiba kita dapat tahu drone sebenarnya tak boleh dibawa macam tu saja eh itu hal keselamatan betul ha. jadi jadi kita ingatkan uh, pihak polis dan juga CAAM ya mm -hmm. betul? Uh, dia mengingatkan uh, sesiapa yang berhasrat untuk uh, menerbangkan drone dia mesti daftar dulu mm -hmm. uh, dan sekiranya tidak aspek, -aspek keselamatan ni akan diperketat uh, pada hari uh, hari sabutan uh, hari kebangsaan uh, acara perbarisan uh, dan drone orang awam tak dibenarkan hmm. ya untuk diterbangkan di sekitar kawasan Putrajaya itu. No ya, fly dikasih. zone eh. Hmm. Ya, dia bukan untuk drone lah. Hmm. Ha jadi uh, kalau ada yang yang berminat <coughs> mesti dapatkan uh, kebenaran daripada PDRM dulu. Hmm. Ha, kalau tak ada kebenaran dan hmm, dia, eh? dia akan ambil tindakan. Hmm. Jangan saja-saja je lah Sekatlah ya Pada ya. kita Okey Wabi uh, Hari Kebangsaan Tep 1 Ogos Kita sambut setiap tahun uh, Sekarang ni ialah hmm. Selepas pilihan raya negeri Musim-musim Itu semua pun dah Dah tamat Selesai hmm. untuk kita pergi Mungkin harapan Wabi sendiri Sebagai antara pengurusinya ya. Dan juga Menteri Komunikasi Dan Digital sendiri hmm. Untuk sekarang ni waktu untuk kita bersatu padu di bawah satu bendera kita ini untuk ya. bersama lagi jalur kemilan, betul. Uh, menaikkan semangat kebangsaan ini, Mifin. betul. Jadi saya harap uh, masa masa berpolitik tu dah dah selesai. Ha -ha. Hmm. Kita ada beberapa PRK itu yang, hmm. yang yang kecil, kan? Hmm. Tapi PRU dah selesai, PRN dah selesai. Kalau dulu kita kibar bendera Parti, sekarang kita kibar bendera Malaysia. Hmm. Hmm. Jadi kita bersatu padu tak kira fahaman politik Malaysia ni milik kita bersama. Hmm. Ya, jadi kita kena jaga bersama dan kita kena bangunkan bersama. Hmm. Di ini harapan hmm. saya uh, message yang dapat kita sampaikan yeah. ya dan uh, beza politik tu kita tunggu PRU nanti. Ha nah, <laughs> itu, itu kan, lah. bawa bawa ke situ lama hmm. lagi. Nah, lama lagi. Musimnya, ha lah. musim tunggu musimnya hmm. tapi sekarang ni kita bersatu padu demi Malaysia. Betul. Demi Malaysia insya-Allah yeah. insya-Allah. Mm -hmm. Okey jadi di sini YB uh, kalau kita cakap pasal sambutan uh, hari kebangsaan ni ratainya seperti yang kita katakan, mesti dah ada. Ha. Dah, dah ada di sini. Hmm. Jadi mungkin persiapan orang ramai, orang ramai boleh tengok ke kalau ratai ni? Ha. Uh, dan Ka bila masa-masanya. Kalau nak tengok uh, boleh tapi hmm. dia dia antara sekarang dengan uh, lebih kurang 28 29. <coughs> uh, kebanyakan daripada uh, persiapan tu akan di, dilakukan di kawasan masing-masing mm -hmm. ya di sama ada kementerian masing-masing ada tempat tempat lah. dialah uh, tapi uh, raptai ni kita dia lebih macam nak cek masa jadi bukan the full tu oh, lagi okay. mm -hmm. kalau nak tengok the full thing uh, datang 31 31, okay. 31. Ah. Ya. Kalau Kata datang tu tak apa... ...simpan dulu lah. Kan? Ah. Ah. Saya selalu kalau pergi ni... awal awal pukul eh. 6.30... ...atau 6.45 lepas subuh tu... ...terus mari anak-anak... Eh 6.45 lambat dah tu. Oh ya, lambat lah. lah. Pukul berapa? Lambat lah. Ya? Datang <laughs> awal. Ah. Kalau nak boleh pergi... Uh, ...solat subuh dekat... Uh, uh, ...kita ada masjid-masjid... ...dekat Batu ah. Zaya... ...boleh pergi ah. solat ah. subuh... ...dekat situ. Ah. Kemudian segera pergi ke dataran dataran, ha. dataran putrajaya tu dan boleh line up dekat situ dah, yeah. dah bersiap mm. sedia boleh tak ada mm. masalah betul cop tempat siap, siap lah kan yeah. sebab so, mm. tahun lepas pukul mm. 3 pagi dah penuh dah depan-depan semua tu ah oh, dia pukul itu betul 3 pagi itu, pagi ya? itu betul ha? ha dia dia tapi tahun lepas Tau kita lepas. pergi ke dataran, dataran dekat dekat, dekat. Ah. dekat kan ah. betul ha. ni dekat dekat. dataran putrajaya dengan infrastruktur InsyaAllah ruang dia lebih luas dan kita jangkakan mungkin boleh capai hampir ribu Wow. yang boleh datang ribu oh, 100, 100, ya. ya, ya, ya. <laughs> Okey. <oi. 100, laughs> ribu tapi dataran betul <laughs> ada besar sikit. <laughs> dia besar, dia besar. Ah, ya, yeah, dia, dia besar. Dia jadi uh, insya-Allah saya rasa this year best. Oh, best ah. Jadi pesanannya mungkin yang terakhir kepada semua yang menonton kami di Malaysia hari ini. Hmm. Semangat akibatkan Jalur Gemilang ini bukan setakat di bulan kebangsaan tapi hmm. sepanjang kehidupan kita demi uh, Malaysia ni. Yeah, ya, ya. Jadi jadi saya harap dia bukan hanya pada 31 Ogos tapi Setidak-tidaknya sehingga 16 September. Okay. 16 September itu sambutan hari Malaysia. Betul. Satu tarikh yang sangat penting... ...pembentukan hmm. negara kita. Tapi lebih penting dari itu... ...kita sentiasa hormat, sayang Jalur Gemilang. Dan kita kibarkan. Ya kalau boleh sepanjang tahun. Betul. Dan paling penting mekar di hati. Ya. Itu yang paling penting. Mekar di hati eh okeylah. Jadi dengan pesanan YB kepada anda semua, a ya. mungkin jemput datang ramai-ramai, ha. makanan ada, <laughs> entertainment ada, perbarisan juga ada. Jadi inilah peluang seperti yang a YB sebutkan sebentar tadi untuk Betul? kita rapatkan saf rapatkan jurang antara kita tak kira Betul. agama hmm. tak kira bangsa um, tak kira fahaman politik juga ya jadi hmm. mungkin dari sudut di sana uh, YB mungkin ada pesanan untuk ajak orang ramai datang YB uh, sekali juga. lagi ya ini eksklusif kami nak berikan ini Ya jadi Tos. kepada semua rakyat Malaysia hmm. uh, jemput datang ke Dataran Putrajaya pada 31 hari bulan Ogos bermula kalau boleh jam 6 pagi ataupun 7 pagi mm -hmm. dan kita sama-sama saksikan acara pembarisan sempena hari kebangsaan mm -hmm. yang cukup gilang gemilang pada tahun ini kalau anda tak dapat hadir tonton di televisyen insyaallah jumpa di sana Yep, betul. Alhamdulillah ya kita mm -hmm. juga akan uh, berlintas langsung dan saya difahamkan insyaallah eh, tuan Hanif Miswan kita akan berada di dataran Putrajaya. Insyaallah insyaallah saya akan ke sanalah sama-sama nanti YB kita lambai dari jauh jelah lah, ya. lambai ya, dari jauh saya akan lambai dari kaca Malaysia insyaallah. Ha <laughs> ah, okay. terima kasih untuk jalur Kemilang ni. Terima kasih. Ah, ya, betul. Ini simpan ni. Kan? Ya akan saya simpan ni. Hmm. Ah. Ini, ini, ada cap jari YB ni kat sini. Hmm. Ah, saya akan simpan. Hmm. kita minta lagi sekali lah cap jari. <laughs> YB, all <laughs> the best beli, beli. untuk sampai ke pasaran ini. Ini satu tugasan tanggungjawab yang sangat besar Dari negara kita Malaysia. Betul betul tapi kita percaya persiapannya sangat rapi pada ketika ini hmm. YB Fahmi Fadil Menteri Komunikasi dan Digital merangkap pengerusi jawatankuasa induk sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia 2023 alhamdulillah TV. jadi kepada penonton kita teruskan yeah. bersama kerana kita akan semarakkan lagi semangat hari kebangsaan selepas ini ha. Ha, antara susah, uh, apa yang kita nak lukis kat jalan apa yang paling susah hey, bintang ha bintang hmm, bintang susah. ni kadang-kadang saya punya bintang jadi landak alam atau jadi durian macam alam mana jaga ah. yang benar ha, inilah tulang <laughs> di media sosial setakat ini semuanya selepas ini jangan ke mana-mana nak tahu cara senang lukis bintang macam ni? Start dengan buat bulatan besar macam ni. Dalam tu buat satu bulatan kecil tengah-tengah. Make sure tengah-tengah tau. Buat titik tengah-tengah bulatan kecil macam ni. Lepas tu adik-adik ambil pembaris. Buat dua garisan macam ni. Buat satu segitiga dekat garisan atas dan bawah macam ni. Okey, tu dekat garisan kanan dan kiri buat dua segi tiga macam Pastikan ni. Pastikan adik-adik ikut sebiji macam lepas ni. Lepas tu dekat lebihan kawasan tu tambahkan dua segi tiga macam ni. Buatlah untuk semua empat kawasan tu. Jom kita kira. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Okey, adik-adik dah boleh cuba kalau nak tahu tutorial lukis macam ni, boleh komen part tu. Oh, begitu ha, caranya. Tengok kita dua ni, walaupun cakap handsome tapi oh. bila bab-bab bu melukis ni kita macam, ha gitu. Kenapa tak ajar masa kita muda-muda? <laughs> macam saya cakap. Ataupun pun ha. mungkin dia ajar, tapi time tu kita tak ada dalam kelas? Tak, saya, saya ingat lagi. Saya masa ha. rehat tu tak pergi rehat. Lajar <laughs> satu tak rehat sebab cikgu kata kena siap warnakan. Tapi saya punya ha. bintang tu dah jadi macam doyan. Saya tak tahu apa nak buat sampai nak menangis. <laughs> ha, sekarang kalau Semang tahu, mana, eh? kalau Lampak muka macam boleh melukis. Rupanya jadi dua yang jadi landak tidak, tidak. Lah. jiwa tiada seni di sana <laughs> Baik, sebab itulah kami di Malaysia hari ini sebab ada isu membabitkan uh, lukisan Jalur Gemilang <laughs> kalau kita lihat kepada lukisan ini memang cantik, indah tapi kadang-kadang ada yang tak berhati-hati hmm. bintang tu bukan 14 bucu itu bahaya hmm. eh. itu yang sensitif Betul. dan sebab itulah kami nak bawakan juga kepada anda perkongsian pada hari ini macam mana nak melukis bulan dan bintang hmm. dalam bendera Jalur Gemilang ini okay. ha. jadi semua kat rumah sediakan pensel ha. kalau ada pembaris Alhamdulillah ada kertas kalau dah siap lukis dia lukis bila pun bagus kalau tidak Betul. nak berlatih lukis bintang saja pun. Dan tak kami tak ada apa. cikgu pada pagi ini. Ya saya. Nah, perkenalkan cikgu namanya cikgu Afifa Muhammad ah, Hai. Ya yes, okay. saya. Assalamualaikum. Salam. Terima <laughs> kasih kerana berkongsi mahal ilmu bersama dengan kita. Tak apa ke uh, murid tua-tua dah macam ni tak apa. Eh, tak apa saya pun dah tua. Eh <laughs> siapa kata baru nak kata cikgu muda kita yang tua eh, itulah, pula itulah, kan? itulah itulah. Jadi kat sini apa tu masa kecil-kecil uh -huh. Afifa lukis seni cantik ke tahu. macam saya juga. Uh -huh. Sama je. kecil tak tahu pun kan dia ha, landa. Ha, ah ha. ah. Ah okey macam mana sebenarnya dapat idea untuk buat tutorial yang kemas hmm. begitu? Oh uh, sebab saya saya start dengan TikTok kan. Pastu okay. hmm. dekat komen ramai yang minta tutorial untuk buat So saya try lah buat research hmm. Cari dekat YouTube, tengok macam mana kan. Ha hmm. so saya remake balik dalam version saya. Hmm. Itu tadi dalam banyak-banyak versi itu dah lebih daripada 90 uh, juta views untuk semua-semua jenis hmm. video tu. Jadi dia tiba-tiba jadi tulah macam mana nak lukis bintang jalur gemilang Okey, mari kita mulakan. Apakah okay. langkah langkahnya saya langsung ni. Betul. So yang ni saya dah buat template siap-siaplah. Okay. Oh, terima kasih. <laughs> okay, okay, okay. Terima kasih. Ha, so, jadi kita start dengan sebab dekat atas ni dia ada 8 yang 1 2 3 4 5 6 7 8. Okey. Okey. So dekat dekat tempat 4 ni hmm kita buat garis panjang 1, 2, macam tu. 2 3 empat. Dekat tempat empat. Ah, ya. Satu, dua, tiga, empat. Kotak yang keempat. Ah, ya. Garisan, keempat. bawah Ah, ya. Garisan keempat. Okey. Okay. Uh, okay, okey, Okey, alright. Oh, senang. Saya ni lelaki straight line pun Sampai susah. Sampai situ senang. Kan okay. pembaris, Nas. <laughs> Apa yang awak Ya ada pembaris awak saya tahu Kadang-kadang <laughs> pembaris ni pun Sengit juga Okey baik-baik ya. okay, Kita nak start buat Tapi uh, uh. yang ni ada satu je So okay, saya baik. start dulu Eh. Okey okay, okay. So untuk untuk yang ni Saya start dengan 3 cm Yang ni 3CM. jangka lukis Jangka lukis ha. Budak-budak mesti ada punya ni Dekat rumah kan Okey Kalau kita pakai benda yang bulat Macam katakan aa, ah, Boleh aa, Ada dalam video ada benda Macam, macam kotak pensil tu ada bulat kan Okey kita guna yang tu lah cikgu Pakai okay. tu je lah Macam ni nampak terlalu complicated lah untuk <laughs> <kira -kira. laughs> Kan saya kat rumah tak ada <laughs> 3 cm lah Tak ada 3 cm lah Okey boleh boleh So kita guna yang ni eh So pastikan macam agak-agak lah Dia duduk kat tengah-tengah Okey Tengok ada agak-agak tu Agak-agak kan Aduh Pasti kita buat bulat. Okey. Okey. Okay. okay. Oh, kita pula nak. Okay. Ini boleh ni saya eh, boleh ni. Eh. Ha, ada tengah-tengah. Uh -huh, saya buat memang <laughs> ni memang nampak macam setakat ni okey, okey. Nampak macam bijak sangatlah. Okey. Jadi kat rumah tu kita boleh gunakan apa saja yang bulat kalau apa-apa penutup oh, dan Allah. sebagainya. Ani. Boleh lah bulat. Sekarang ha. mungkin saya percayalah awak-awak apa apa, apa, apa apa Saya pernah sini. nak lukis ayam jadi kambing. Ayam jadi kambing eh? Uh -huh. Ya Allah kepada cikgu seni anak kecil pula ah bulat kecil okay, dekat tengah juga ah. okey okey eh, dia cakap okay. orang <laughs> sama juga tu <tercik> ceceh <laughs> adalah ceceh sikit okey okey lepas okay. tu bulatan kecil pula kecil di dalam dia lah kecil ya dalam dia ah betul-betul tengah. di tengah-tengah betul-betul -tengah, yeah. ha? di tengah-tengah hmm. okey sabar cikgu goyang tengah-tengah gitu macam tak tengah hai? kan cikgu pula yang tak tengah no. cikgu jangan takut cikgu kalau cikgu takut kita orang lagi takut <laughs> aduh ini Cuman. pertama kali saya, <laughs> saya saya pertama kali kat Airbnb saya ni kan. Saya benar gelak. Betul-betul. betul betul. Okay, betul, -betul. Okay, okay. Aduh, um. kenapa ah ha. segmen ni saya kena ada? Jadi Apa buat apa? Kat sini apa tu penanda arah saya? Ha. Dia jangan buruk macam ni Miss Manny cukup. Ini. <laughs> <laughs> Teruk sangat weh. Allahuakbar. Kalau kita yang tak ada jiwa seni ni, nak lukis bulat pun susah. Okey, kita dah buat dua bulatan macam ni. Cikgu boleh ke cikgu macam tengah-tengah lah cikgu? Eh? Ah, uh, boleh. Masih boleh lah. lagi okey eh. daripada saya. Oh, like, oh iya ke? Tak adalah, cikgu, oh, cikgu. ni cantik. Cik, cantik. Kenapa tak ada orang nak puji saya punya? Okey, okey. Mana cikgu? Okay, lepas tu kita dekat tengah ni. Yang ni pun kena tengah juga lah. Tengah-tengah dah? Ah, uh, pastikan kita buat titik tengah-tengah bulat okay. ni sini. <laughs> kita buat titik. Okay, kita buat titik tengah-tengah. Okey, okay. InsyaAllah. Okay. Kita buat okay. garis tengah dekat sini straight ah straight garis okey straight nah ha, okey so, saya akan buktikan saya punya okey so kita buat satu garisan hmm okey tujuan buat garis ni untuk bagi tahu yang ah kita nak buat guide lah untuk kita buat bintang ah, okay. ah. jadi dia preparasi sebelum kita ni dulu freehand lukis je bintang ah, untuk guy. tujuh sini tujuh ah, sini 14 bet ah. lah. kita so, kan. okay. so ah, lepas tu kita buat mm -hmm. start dengan macam ni lah. buat dua bintang dekat sini. Dua bintang eh. Oh dekat ha, atas eh, dia. Satu, sorry. Satu bintang dekat atas, satu bintang dekat bawah. Okey, okey, okey. Jadi kat sini pula. Boleh pembaris boleh, tapi ni saya freehand je lah hmm. Okey. Cikgu dah, pro apa? Cekgo steady. Kita dengan pembaris pun senget cikgu Alamak Ah, lah nampak. Apa ha, ke? Pastu macam mana penjarakan dia? Oh, tak sama lah saya punya tak pernah. Saya, saya tunjuk contoh adik, yang Saya rasa senanglah. agak-agak ha, kan? Alamak, betul, betul tak macam ni Cekgo? Betul betul. Jadi so, atas bawah dulu ya. Okey. Okey, okay, jadi contoh lepas yang ni. amatur. Okey. Okey. Lepas tu dekat sini kita akan buat dua bintang tau. Dua bintang. ya, saya tunjuk contoh macam ni. Okey. Satu dua. Oh, Satu. cikgu buat vision dia. Oi, saya tak pernah seserius ini masuk kelas dulu. <laughs> kan? Oh ya. Yeah. Kes bintang. Ha? Saya pun tak pernah serius macam ni. <laughs> kan, tumpukan pada konsentrasi itu. Okey. Okay. Ah, macam itulah. Macam tu. Ah, sini dengan cikgu sini tambah. Cikgu jangan nervous, cikgu kalau cikgu nervous, apa jadi okay, ha, kat kami? Okey buat betul ke cikgu? Betul okay. betul macam tu. Betul eh? Ah oh, okey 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 okay. okay, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ha. Ah. Bismillah. Disambung bismillah Bismillahirrahmanirrahim. Ada ada pemadam tak? <laughs> ada, ada. <laughs> tak boleh tak boleh ha? tak boleh pemadam. Tak padam. boleh. Ada pemadam. ada, ada pemadamlah. Jadi keadaan tadi jujur tu kalau ada silap tu. Memang <laughs> jujur. <laughs> saya jujur tak tahu lukis. Cuma saya <laughs> punya tak nampak macam tak apa lah. Tak oh, center. Ah, tapi ini percubaan pertama tuan-tuan ya. -tuan. Ah. Oh, alang alam alang-alang memasak pun ada yang sedap ada yang tak sedap. Oh dia macam tu lah. Ini eh? kan pula melukis. Betul betul, betul yang tak ada jiwa seni <laughs> macam kita ni. Okey baik. Oh nampak. Kita cepat faham tapi ah. Okay, Okey. So Ha. Okey. Okey. Tapi kenapa saya punya bintang ni ada yang ada yang gemuk ada yang runcing? Ha. Ah. Tak apa first time. Boleh boleh nah, kan first time boleh, kan. Boleh. Nanti kita kita kena praktis lah. Ah, practice. kena praktis Okey. Setakat ni cikgu kata ah, tengok macam saya ni kat atas tu gemuk. Hmm. Lepas tu kat tepi ni runcing. 1 2 3. Asalkan 4, 4, dia 6, jadi 6. 14 jadilah eh. Baru 6 bintang cikgu Ada lagi 8. Aa, mana kita nak cari? Di 8 kita aa. akan tambah 2 dekat sini. 2 dekat sini. Dua dekat sini, dua dekat sini. Oh, begitu. Oh, okay. nah. lah. oh. kan, ha, so apa lah. Rapat-rapat Agak-agak. Jadi, kita ada lagi tiga kan. minit dua. untuk buat bintang. Okey, okey. Boleh, boleh. boleh. Dua, empat, enam, lapan. Dua dekat sini, dua dekat sini. sini. Oh, nampak ada eh, bintang. Eh, eh, alamak. alamak. Uh, dua dekat sini. Ah, si. dah alamak uh, tu. Aku dah alamak dah ni. Uh, uh, okey, satu. Itulah <laughs> <laughs> hmm. yeah, Betul uh, uh, lah uh, buat uh, lagi uh, program makan-makan. Uh, ha, uh. kan, saya tak buat program lukis-lukis. Tak, yang program oh. sukan ni macam mana pula Itulah jadi dia kau naik minyak yang ni eh Allah tak saya kita kena yakin bang ah ha. okey ah kepada ada yang ada yang mungkin rajin kan yang dah habis buat Tengah ikut kita ni tengah ikut kita mm -hmm. mungkin ah, tangkaplah gambar kongsikan kita kat Facebook yep. kita nak tengok adakah macam ada kita lebih kita berbakat kita daripada kami ataupun tidak okey Oh. alamak okay. Ha. Lepas tu kita padam lah yang ni. Ha, ah, ya betul. Yang lain-lain tu boleh padam. Oh macam tu. Oh, oh ni nak tak terangkan, guna guna pen lah. Oh, Dua. oh tu Dua. Oh, terang Dua. Tiga. Oh bulatan kan terang sangat lah. Hmm. <laughs> Okey. Nak tunjuk ni. pun segan ni. Itulah dia. Macam <laughs> dia ada... ada ada yang pendek, ada yang panjang, hmm. ada yang gemuk, ada yang kurus. Tapi tak apa, ini percubaan pertama dan ini tutorial yang Sangat baguslah sebenarnya simple kan. Simpel lah, simpel nah, lah. Simple. kita ha. yang first time ni pun boleh ikut. Sekurang-kurangnya dia tak nampak macam buah ha. atau dia tak nampak macam rambutan. Kalau oh. awak kongsikan bersama dengan anak-anak kan, kat rumah hmm. kan, ha, ni senang lah untuk ha, kita Menjadi satu aktiviti, hmm. uh, No riadah sekeluarga. Betul, cantik ke tidak tu belakang kira ha, sebab itu. ini macam nak backup di sini lah. Ha, dan inilah <laughs> ada masa anak-anak kita mampu gelakkan kita sebagai ha. ayah dan ibu. Yang dalam pun cikgu Padam ya? Eh? Ah, padam. Ah, hmm. betul sebab jalur Gunung mana ada X kat sana. <laughs> mana boleh. Yalah tu. Eh. <laughs> Kita tak tahu. Eh. Kesian patut. Dah siap tapi uh, saya punya dah siap. Uh, tapi tak padam lagi. Oh. Tapi inilah dia cara dia. Nampak? Cikgu, cantik ke cikgu? Dia 14, memang 14. Tapi ada yang gemuk, ada yang kurus. Hmm, tak, tak, tak apa, first time. Beginilah. Eh, macam banyak sangat eh. Uh -uh, Sekejap eh. Cepat kira-kira. betul 14 tu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, hmm. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15 16, 17, 18, Lebih, 19, 19 kan? 20, 21, 22. Betul-betul. Kenapa -betul. bintang saya 22? <laughs> Awak betul-betul jadi durian oh, eh. Oh, patut dia jadi 2. Dia bukan 4. Bukan. Okey, nampak cikgu? Ah, walaupun oh, saya ni bah... nampak macam tak berapa cantik sangat. Tapi betul nampak 14. Nampak macam betul 14. Allahu akbar. Allah. Ah. Ya. Yeah. Cek okey okey. Kalau Bintang. kita tengok betul-betul betul-betul contoh yang cantik kita tengok cikgu punya. <laughs> macam pemadam. <laughs> jadi sebenarnya saya ni bukan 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 kurang pendidikan sini. <laughs> saya kurang pendidikan matematik. <laughs> <laughs> tak kira bintang, macam mana bintang aku jadi 22? Alah nah, nanas ni. Minta maaf. Tapi baguslah tunjuk Minta contoh maaf yang, yang salah ya. Masih baik YB ha. Fami Fadil dah tak ada kat sini. Kalau tidak kalau dia nampak mesti saya kena marah. Apa ni? Enggak berapa contoh pergi sekolah. Cikgu punya contoh. Ha. ha kan inilah contoh yang harus dicontohi hmm. ha, dan inilah dia contoh, contoh yang, yang tidak, tidak, harus, dicontohi, harus dicontohi. Ya. lepas tu kalau nak tak bulan dia macam mana cikgu bulan ah, ha, oh, kita, kita guna bulatan, bulatan ni senang lah bulan ni dan ha. tempoh 30 saat cikgu eh 30 saat 15 saat dah boleh habis cikgu eh sajalah bagi tekanan sikit kan. Ha, jadi kita kena letak bulan dan minta hmm. ni juga. kena besar sikit sebenarnya tapi oh, tak apalah eh. ya. Okay, kita kita yang ni juga eh. Ah ha, boleh asalkan dia bulan yang cantik. Allah. Oh, oh. Uh, aku uh, nak buat balik ke? Tak apalah Nas. Uh, tak apalah eh. Takut tak habis-habis uh, je, itulah tak siap-siap Saya pada majalah. Uh Dia menjadi contoh yang salah. Okey, ini bulan saya eh, bintang saya. Uh. Oh, kagum. Bangga. Uh. Oh. oh, full lah, oh. Hanif memang bintang. Lah. <laughs> Hanif memang rising star. Uh, sebelum kita <laughs> buat ni. Yeah. Tahniah, Hanif. Ya. Sampai cikgu? Okey, sambil, sambil ni cikgu, kat mana kita nak ikut cikgu? TikToknya di mana? Uh, dekat Atih Arts. Atih arts Atih arts eh untuk belajar arts A -a. jadi saya pun kena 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 subscribe lah cikgu mm -hmm. <laughs> awak padam semua Nas. tak payah padam tu <laughs> eh tak ada nak Memang kena tunjuk nak kena tunjuk nak kena tunjuk tunjuhlah okey okey kalau kira okay. dari situ segi... yang salah Ha, contoh yang salah ha, ha. contoh yang betul tapi tak, tapi tak sempurna secara estetika saya punya lagi cantiklah cantik ah ha, cantik tapi salah ha. nak menang juga ha. tu okey nak menang kemas kemas uh, tunjuk cikgu punya ha. ha, ah dah siap cantik Pegang Lepas cikgu kita maintain. warnakan kita potong dan kita lekat di rumah wow. make sure kita lekatkan dengan untuk yang betul melintas okey saya pada bulan dan bintang eh hmm. ha, nak nak melu, apa mewarna pun kena betul-betul ya merah dekat atas kuning mm -mm. boleh ikut putih jangan putih dekat atas tau betul. ha itu pengetahuan asas terima kasih dia. Puan fifa terima kasih juga kasi saya ya, saya bentuk berkongsi ilmu dan pengalaman mm. bersama dengan kita dan <laughs> di anda pun kongsilah ambil gambar kongsi di Facebook di laman Facebook kita yeah. kita nak tengok bintang awak cantik ke tak mm -mm. kita semarakkan mm. okey bulan kebangsaan ini untuk sambutan kemerdekaan 31 Ogos nanti kita beriak yeah. seketika yeah. terus kami Malaysia hari ini. Terima kasih. Baiklah dalam kita masih berkongsi tentang kemeriahan sambutan Hari Kebangsaan 2023 satu minggu lagi bersiap siaga anda di luar sana. Tapi ya di sini kita juga ingin menyampaikan berita baik tentang pembangunan masjid yang baru yang dinamakan Masjid Lestari Perdana yang akan dibujukkan di Bandar Putra Permai Seri Kembangan Selangor. Alhamdulillah di mana masjid kita perlukan dana terutamanya daripada anda tuan-tuan yang budiman dan menjemput duta pembinaan Masjid Lestari Perdana Seri Kembangan Selangor bersama dengan Ustaz Hanafiah Malik. Assalamualaikum al fadil Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nampaknya sihat wal afiat. Oh merah-merah hmm. macam Allah. orang Korea ni. Begitu. Ana Jadi baiklah kita ah. mungkin ah, adakan ada sikit pengenalan dan latar belakang Masjid Lestari Perdana. Jadi silakan okay, Ustaz. Okay, baik. Alhamdulillah bila kita sebut tentang pembinaan Masjid Lestari Perdana, hmm. Ustaz agak terkejut sikitlah. Hmm. Sebab dia ada surau 2003 lagi Sekarang dah 2023 Terkejut besar Ustaz Kerana masih Belum ada masjid Di kawasan tersebut Sedangkan Situ ada uh, LRT station mm -hmm. Situ ada Dua pasaraya yang besar Dan penduduknya Sangat padat mm -hmm. Tetapi Penduduk di sini Tidak mempunyai masjid Terutama di kawasan Seri Kembangan Lestari Perdana ni dan Masya Allah 20 tahun mereka hanya solat di sebuah surau. Hmm. Surau itu pula dah usang. Hmm, 20 dah tahun dah lama. Dia. Ha, 15 tahun dah surau itu hmm. pula ini usang. Dan Alhamdulillah Majlis Agama Islam dan juga JAIS telah membagi tanah sebanyak 10 ekar dan kita bercerita-cerita ingin membina daripada 4 ekar tersebut uh -huh. kita akan bina kawasan masjid dan kawasan selebihnya kita akan buat sekolah. Jadi Alhamdulillah jumlah yang diperlukan setakat ini uh -huh. 16 juta ringgit. 16 juta. Jadi 16 juta ringgit. Uh -huh. Setakat ini kutipan agak menyedihkan Nas uh -huh. kerana kita hanya baru dapat 1 juta je collection. Uh -huh. Sedangkan Uh, tanah yang diberikan itu 10 ekar. Kita nak buat 4 ekar masjid mm -hmm. di mana masjid itu kita siapkan kuartus. Mm -hmm. Kita juga siapkan juga untuk dewan solat yang boleh memuatkan 3,000 orang satu-satu mm -hmm. kali jemaah. Dan yang ketiga, kita juga ada siapkan bilik pengurusan uh, uh, jenazah dan juga kita ada bilik seminar mm -hmm. dan banyak aktiviti boleh dibuka di situ. Mm -hmm. Dan kerja-kerja tolak tanah dah mula berlaku tapi Ustaz cuma nak tarik satu perhatian dan penonton hmm. bahawa apa dia ya Allah surau yang ada dah terlalu padat hmm. surau ni boleh buat solat jumaat setiap kali solat jumaat masya-Allah terpaksa jemaah melimpah ruah hmm. ada yang semayang di atas jalan raya dan masya-Allah sepanjang bulan Ramadan masya-Allah masjid ni tuan-tuan dia sebenarnya masjid yang jemaah dia mengimarahkan masjid tapi masjid yang ni dah usang sangat dah. Bayang 15 tahun. Bayang setiap kali tengah sembayang pun beberapa kali jemaah mengeluh kerana hujan. Allah. Sian, sedih. Bila-bila tengok tu hujan sedih dan kita nak cita-cita kita AJK untuk menyediakan sebuah masjid yang selesa. Bayang. Bila masjid selesa Orang penduduk akan mengimarahkan lebih hebat lagi surau ini hmm. Dan insyaAllah Masjid Lestari Perdana ini sebelum kita pergi jauh hmm. Ustaz Mengayu tolong masuk ke Facebook kami hmm. Ataupun laman web kami iaitu masjidlestariperdana.com hmm. Dan di masjidlestariperdana.com ni tuan-tuan dan perempuan Tuan-tuan boleh nampak detail berapa banyak kutipan setakat hmm. ini Dan juga berapa jumlah yang diperlukan Ha, ini masa Ustaz pergi ziarah untuk mereka... ...tanah-tanah yang telah ditolak. Mm -hmm. AJK di sini luar biasa. Mereka menyewakan tanah tersebut... ...pada satu syarikat untuk letak gelong-gelong tu mm -hmm. Dan dia dapat dana juga... Mm -hmm. ...untuk proses kelangsungan masjid. Dalam masa yang sama, Ustaz nak jelaskan juga... Mm -hmm. ...dalam satu hadis Nabi Muhammad SAW... ...barang sesiapa yang membina rumah Allah... ...walaupun sebesar sarang burung... Mm -hmm. nescaya Allah akan binakan sebuah maligai yang indah... ...di syurga nanti. Hadis ini... ...daripada Imran Majah. Kalau daripada Muslim dan Bukhari... ...barang siapa yang membina rumah Allah... ...sebesar itu, maka sebesar itu juga... Lah ...akan dibina dalam syurganya nanti. Tapi... Kita kalau buatlah pelaburan, hmm. kita kata, jom melabur, melabur, melabur. Ramai orang nak melabur sebab hmm. nak kaya. Hmm. Tapi ini pelaburan yang tidak akan rugi. Ramai yang nak kaya, akhirnya rugi juga. Hmm. Tapi pelaburan akhirat ini, selama mana masjid ini terbina, hmm. orang solat di dalamnya, Masya Allah, Tabarakallah. Hmm. Pahala berterusan nas masuk ke dalam akaun kita, walaupun kita dah meninggal dunia. Hmm. Boleh juga tuan-tuan wakafkan atas nama arwah ibu dan ayah. Pujuk hati kita uh, Kita mungkin tak sempat Nak minta maaf Pada mak dan ayah kita hmm. Jadi kita boleh wakafkan Atas nama Ibu dan ayah kita Yang telah meninggal dunia hmm. Mudah-mudahan Dengan ini Apa yang berlaku Kita dapat Membalas jasa baik Mak dan ayah Dan mungkin ada Mak dan ayah kita Yang di alam bazaar Sedang diseksa hmm. Jadi Ustaz merayu Sebagai seorang anak Yang baik dan prihatin Nak balas jasa Mak dan ayah Yang takkan mampu Kita balas Kita wakafkan Pagi ni hmm. Kita tak tahu besok Even you are the richest man in this world you cannot pay to stay one more day in this life tepat sekali. Tak boleh, tak ada siapa pun boleh bayar hmm. untuk hidup lagi satu hari. Hmm. Sementara kita hidup ni, tolonglah kita bersedekah. Hmm. Bila bersedekah yang afdalnya wakaf. Hari ini tuan-tuan untuk masjid Lestari Pedana. Hmm. Ini bukan skema, hmm. ini semuanya tersusun dan organisasi hmm. dan dibenarkan oleh Majlis Agama Islam hmm. Negeri Selangor. Dalam masa yang sama juga, masya-Allah tabarakallah, hmm. bila mati anak Adam terputus segala amalan kecuali tiga perkara. Hmm. Pertama sedekah jariah. Dia akan berterusan. Orang solat dalam masjid... Orang mengaji Quran dalam masjid... Orang mulai dalam masjid... Pahala cucu-cucu masuk dalam lingkungan kita. Nombor dua... Jangan lupa pula... Iaitu ilmu yang bermanfaat. Di masjid Lestari Perdana ini... Walaupun keadaannya usang... Mm -hmm. Tapi majlis pengajian agama Islam tu Berlangsung dengan rancaknya. Setiap kali ustaz-ustaz datang... Pencerama-pencerama dalam dan luar negara datang... Apa mm -hmm. berlaku? Orang seramai-ramainya. So, pahala dapat mengalirkan kita. Dan doa anak yang soleh. Tentuan kadang-kadang ada yang tak ada anak... Mm -hmm. Macam mana nak dapat anak? Jawapan dia mudah. Jawapan dia, kita buat sekarang masjid dan kemudiannya itulah anak angkat kita. Dan mereka solat di dalamnya, pahalanya juga mencurah-curah untuk kita. Jadi secara ringkas dan mudah, mm -hmm. rayuan Ustaz. Mm -hmm. Ustaz ni semua orang tahu. Mm. Sakit kanser dah Ya Allah. Ustaz, Ustaz nak kalau boleh Allah bagi sedikit masa untuk ustaz hidup lagi dan dapat sujud berapa kali dalam masjid lestari Allah, perdana Allah, yang selama Allah. 20 tahun kami nantikan insyaallah semoga Allah SWT tunaikan hasrat uh, duta pembinaan masjid lestari perdana seri kebangan selangor dengan hati yang murni kita meminta anda semua untuk berinfak sebanyak mana yang boleh terima kasih sekali lagi ustaz Allah. semoga uh, Allah. Amin. dan semoga sihat sampai di Okey baik kita rehat seketika uh, di MHRI dan kita kembali bersama tuan Hanif Miswan dengan satu topik istimewa boleh krisis uh, yang akan dibawakan uh, oleh pengacara kita apakah isu-isunya semuanya selepas ini. Baik, kembali bersama kami di Malaysia hari ini. Anda juga boleh saksikan kami secara HD di tonton.com.my. Dan sekarang ini kita nak berkongsi satu informasi dan juga perbincangan yang sangat penting. Terutamanya kepada para usahawan di luar sana dalam untuk menghadapi segala kesukaran dan juga cabaran lah untuk menjadi seorang usahawan yang berjaya. Dan ini berkaitan dengan polikrisis. Ha, betul, poli-poli ini memang sensitif sekarang. Eh? Ha, tapi polikrisis ini sangat penting kepada para usahawan. Dan untuk itu, kita sangat bersyaratkan kerana kita bersama dengan Datuk Wira Dr. Azizan Osman, pengasas RichWorks International. Nasional sama kita. Assalamualaikum selamat pagi. Assalamualaikum Hanif. Selamat pagi. Sehat ya. Sehat tak? alhamdulillah. alhamdulillah. Okey. Uh, kita nak kongsikan berkaitan dengan polikrisis ni. Uh, Datuk uh, Datuk Wira. Uh, sekarang ni satu perkara yang uh, sering diketengahkan ata ataupun disebutkan Datuk Wira sendiri pun berkongsi berkenaan perkara ini. Cabaran kepada para usahawan SME. Mungkin boleh kongsikan polikrisis tu sebenarnya apa untuk hmm. kita ketahui. Perkataan polikrisis ni very interesting term. Hmm. Uh, digunakan saya pertama kali dengar di uh, World Economic Forum okay. Januari baru yeah. ni di Davos, yang mana semua wakil negara-negara uh, ini berbincang mm -hmm. tentang isu-isu krisis yang ada dalam dunia, yeah. dan antara isu pengen poli itu empat mm. ke, dan lebih. Yeah, betul. Poli lah kan. Bahaya tu eh? Bahaya tu, nasib <laughs> kan So antara isu yang berlaku sekarang SME eh? ya, yeah. uh, saya melihat dan kenapa uh, saya uh, lebih agresif bercakap tentang masalah ini, sebab saya melihat banyak usahawan terkesan mm -hmm. dengan masalah kenaikan kos bahan mentah. Yeah. Uh, kurangnya uh, apa ni uh, pilihan untuk mereka dapat supply bahan-bahan uh, mentah mereka mm -hmm. um, peningkatan daripada segi kos uh, membuat perniagaan menguruskan pinjaman perniagaan dan juga masalah uh, purchasing power pembeli mm -hmm. yang sedikit melemah betul you know yang mm -hmm. berlaku sekarang um, menyebabkan ada banyak SME ini sebab saya bekerja dengan usahawan yeah. saya terlibat dengan usahawan mm -hmm. saya dapat melihat um, ada yang terpaksa tutup bisnes ada yang terpaksa uh wind down um yeah. pinjam dan tak mampu nak bayar mm -hmm. dan perkara ni perlu kita bantu atau support lah. Rishod dah, dah terlibat dengan usahawan ni dah 15 tahun okay. so kita nampak ini waktu penting untuk kita tampil dan support mereka mm -hmm. um untuk macam mana nak manage kejatuhan sales. Yeah. Macam mana nak manage keadaan pesaing yang makin banyak? Mm -hmm. Macam mana nak manage um uh, cash flow yang makin teruk? Yeah. Uh, dan mereka ramai yang tak boleh nak sustain. Mhm. Mm uh, so kita ada solution tu atau strategi untuk mereka um uh, apa ni solve isu ni. Yeah, uh, insya-Allah dalam masa terdekat mm -hmm. uh, untuk boleh survive, mm -hmm. sustain dan sebelum dia meningkat semula. Ya yeah, betul. Yeah. Dan dan pasti kita uh, akan rasa bimbanglah dengan krisis-krisis sebini -krisis kan, Terutamanya polikrisis ini. Jangkaannya Uh, berapa lama ianya akan berlaku? Okey, um, World Economic Forum menjangkakan paling kurang tiga tahun. Okey. Uh, keadaan yang agak uh, lemah ni uh -huh. uh, paling kurang tiga tahun dan perkataan bimbang tu saya rasa tak cukup kuat untuk okay. saya nyatakan. Uh -huh. Saya risau. Okay. Uh, dengan keadaan ni sebab bila saya berurusan dengan usahawan te te apa ni te tekanan dan terkesannya mereka ni yeah. um, menyebabkan kita fikir we need to do something yeah. to help them mm -hmm. uh, to provide them the solution. Betul. Dan mm. pastinya Datuk Wira Dr. Azizan Osman antara yang uh, sangat rapat dengan para usahawan pada ketika yeah. ini dan uh, juga turut membantu transformasi usahawan uh, daripada yang kecil sehingga menjadi jutawan. Mungkin kesan polikrisis ini kepada usahawan uh, dalam negara kita sendiri ini, uh, terutamanya kepada bisnes kecil dan sederhana ini, Datuk Wira. Uh, banyak yang steady drop ani lah hmm. terlalu banyak yang hmm. memberi memberi feedback ataupun update report sales dia jatuh 30%, 40%, hmm. ada yang jatuh sehingga 70%. Wow. Hmm. Uh, ini sangat membimbangkan. Yeah. Kalau kita tak buat sesuatu uh, hmm. dan kalau kita lihat usahawan ni menyumbang 38% kepada okay. ekonomi negara. Betul. Ada bagi segi sumbangan cukai hmm. uh, dan ekosistem of economy. Hmm. Jadi selain daripada dia penting untuk ekosistem ekonomi, kitaran perniagaan hmm. kan. Jadi saya nak nampak um, daripada 10 usahawan, probably kalau saya boleh katakan 6-7 usahawan terkesan. Wow, uh, itu uh, ni yang besar sekarang juga. Dan ya? sekarang ya. Ada peluang untuk mereka terus bangkit uh, dengan segala isu yang melanda sekarang ni? Kalau mereka tahu hmm. um, bagaimana nak kurangkan kesan ni, saya tak boleh ubah harga barang tadi betul betul saya tak boleh ubah mm. uh, pesaing mm -mm. tapi apa yang kita boleh ubah adalah bagaimana mereka nak manage strategi contohnya macam mana nak buat atau keluarkan sesuatu yang lebih dapat dapat demand yeah. permintaan daripada market macam mm. mana nak menang lawan dengan pesaing yeah. uh, strategi pemasaran yang betul mm -hmm. um, especially zaman hari ini lebih mudah sebenarnya mm -hmm. mudah untuk kita buat marketing ada banyak platform tetapi pada waktu yang sama Pesaing pun boleh guna platform yang sama. Yeah. So bahasa dia lah siapa power. Hmm. Siapa yang lebih bagus. Siapa yang lebih hebat dalam, dalam, dalam strategi ini. Hmm. Yang akan menang. Kalau you tak, you akan ter, tertinggal atau tutup. Dan tak boleh nak survive. Ya yeah, betul. Itulah perkataan bimbang tu saya kira memang sangat hmm. tepat. Benda kita... yang tak boleh, apa yeah. aneh kalau you meniaga, you akan faham. Hmm. Apa perkara yang buat usahawan tak boleh tidur malam? yang dia akan duduk tangan kat kepala tengok ke atas hmm, keuntungan sales semua lah ya sales drop hmm, hmm, hmm. pelanggan tak masuk yeah. saya baru baca tadi pagi tadi ada satu orang ni dia share kedai dia ni ada kerusi kedai makan 300 orang uh -huh. yang hanya duduk 5 5 kerusi je Okay. yang ada orang duduk hmm. for the whole night mm oh ini yang dulunya penuh mm oh ini hmm. tak bagus kalau berterusan macam tu. Ini, ini merisaukan. Sangat. Ya, betul. Ha. Dan mungkin secara ringkasnya boleh terangkan tentang inisiatif kerjasama bersama Media Prima dan Richworks ya. uh, dan kelainan program ini. Betul -betul. Ya, so kita ada inisiatif ni lah untuk ya. bagi free hmm. session uh, dua hari pada 2 dan 3 September insyaAllah. Bina bisnes berjaya. Okay. Usaha sama antara Richworks dan Media Prima yang hmm. mana um, kita uh, beri peluang kepada usahawan yang telah berniaga hmm. dan terkesan dengan krisis kejatuhan sales and everything ni. Untuk datang dan kita akan bagi dia solusi step by step mm. macam mana mereka ni boleh um, berdaya saing yang lebih baik dan naikkan balik insyaAllah dia punya sales. Yeah. Uh, if they follow the strategy. Ya yeah, betul. Itu yeah. pun penting juga eh? Dan saya ni free. Mm. Bercuma S -S tu yang yes, yes. sangat penting. Exactly. Mungkin yeah. seruannya kepada semualah untuk bersama-sama yeah. dengan Datuk Ira juga. So saya nak invite lah nak mm. mengundang usahawan-usahawan di luar atau sesiapa yang kenal mana-mana usahawan yeah. SME yang mungkin uh, perlukan support, perlukan mm. advice perlukan strategi you know untuk hadir mm -hmm. uh, 2 dan 3 September di IDCC mereka perlu layari dan daftar yeah. uh, di uh, bina business cuma saya nak minta maaf sebab kita ada kriteria Okay. orang yang boleh hadir ni mesti ha. orang yang telah memulakan perniagaan hmm. dah ada perniagaan tak kisahlah yeah. kecil besar tak penting hmm. yang penting dah ada perniagaan yang dah bermula ha. lah. sebab untuk hmm. yang belum kita ada sesi lain hmm. ha, di baik. RichWorks okay. yeah. baik Atuk Wira all the best terima kasih, terima kasih banyak, ya. banyak semoga berjaya dalam terus melahirkan lebih ramai usahawan yang berjaya di dalam negara kita Maksudnya. dan dengan ini media prima bersama RichWorks mengambil inisiatif bekerjasama secara eksklusif untuk bantu para usahawan di luar sana bagi mempelajari ilmu bagaimana bukan sahaja untuk buat persediaan malah strategi mengharungi polikrisis ini. ...dan terus berjaya. Okey, kita perkongsian bersama kami berdua di sini. Kita nak bersama dengan Nazrudin. Wah, semangat kemerdekaan ni. Silakan, Ya, yeah, ya. Yeah. Terima kasih, terima kasih. Dan terima kasih juga kepada tetamu kita... ...Datuk Wira Azizan Osman. Dan di sini, kita masih mengibarkan jalur gemilang. Kita semarakkan uh, semangat perpaduan kita... ...dalam kita menyambut sambutan Hari Kebangsaan. 66 right. tahun kita merdeka, Adif. Ha. Ha. Dan oh. sekarang sikit lagi... ...dalam masa dua minit lagi... ...kita akan merdeka daripada MHI lah. <laughs> untuk hari ini? Untuk, <laughs> untuk hari ini ha, sahaja. Ha, untuk hari kerana esok hari hari kita, hari. kita akan kongsikan tentang belanja saku terutama hmm, uh, untuk ah uh, untuk utama untuk mereka di luar sana uh, anak-anak misali yang uh, menjaga uh, ibu, ibu bapa, bapa mereka betul. yang uzur. Uh, kadang-kadang kita bagi kita rasa dah cukup hmm. kan hmm. semua tapi betulkah ianya cukup ataupun berapa kadarnya hmm. Esok ada perbincangannya lah bersama Mengikut kita Mengikut kemampuan okay? of course uh, ya. Uh, okay. Okay. Jadi uh, jangan lupa uh, untuk bersama kami di uh. MHI uh, dan uh, di sini saya Nazri Rahman ingin mengucapkan uh, selamat <laughs> menyambut hari Kebangsaan 2023. Ah awal ni 7 hari. tujuh hari awal. awal eh. Hmm. Okey tak apa kita simpan kita akan terus semangatkan untuk anda. Jaga diri di sini selalu. Assalamualaikum. Kibarkan jalur kebilangan. Yeah. Ya.